What? Eh, korang. Lepas ni, apa plan kita? Aha! Kena celebrate lah. Kita kena celebrate. Kita berfreedom. So, let's party. Party! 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 Kita nak celebrate kat mana ni? Oh my god, nak pakai macam apa? I tahu. So. Hah? Hello? Zook tu banyak shufflers, okay? Tak nak. Okay, so. Kita kena jadikan dia party yang paling best kali. So, kita kena sambut dekat rumah I. Amboi. Seronok kau nampak. Hei, tengok senyap. Tadi kau main. Semua gila kan orang? Weh, tak baik tau semua sombong. Nanti masuk lombong. Tapi kan, I rasa I tak nak masuk lombong lah. Macam mana? Habis, you nak masuk ke mana? I nak masuk. Nak apa? Now! Event ni strictly by invitations only, okay? Ha. So, Inas, you nak invite siapa? Boyfriend you, Shili, ada tak? No, malas. Why? Saja tanya. Okay. Apa ni? Kau baru cuci kan? Ini salinlah baju tu dulu. So, Ines bukan kotor kan? Ines, kita ambil dulu lah. Kita ambil dulu lah, nanti ada kerja sikit. Bye. See you later. Hai sayang. Ines. Cepatnya mau balik. Apa lah, Ines nak bawa Fadil nanti kat sini boleh tak? After SPM ke Fadil. Oh. Party? Party apa? Don't worry, you're not invited. So on that day, you pergilah buat sparkler dengan Tishila whatever. I'm not invited? What do you mean? Ayan, kau tu bila jumpa anak beranak mesti tak habis-habis nak bergaduh ke atau... Ah, please, buat kali ni je. Tak lah, please, please, please. Okay. Janji dengan Papa. Jangan buat perkara yang... Tak senonoh. Buat parti yang simple aja. Okey? Boleh. Betul. Apa dia nak semua dia bagi kan? Di muka pun sangat. Saya. Hello? Gina? Gina, Gina. The party is on! Ah, you. Nak beli baju? For what? You dah ada banyak baju kan? No, tak apalah. Kalau nak pergi shopping, saya boleh temankan you. Ya, yeah, seriously. Sayang. Shoo! Shoo, apa kat sini? Hey. Hello, Gina. Gina. See, Gina dah hang out. Tak apalah, dia call dia balik. Tak apa yang nak ambil. Ya. Balik sekarang boleh tak? Nanti kalau Papa... Eh, kalau Papa tahu you ada dekat sini, matilah kita. Tak apa. Papa! Cuk! Janganlah. Janganlah balik. Nah, I busy tu tak penat. Dah nak buat invitation base lagi. You buat list apa? Oh. This weekend kita orang nak ada party. So, I tengah buat invitation list tu lah. Okay.
So, bila you rancang nak beritahu saya tentang parti tu? Ni kan dah bagi tahu. Oh, you jangan. Nah, nak merajuk pula. Hello. Hmm. You nak marah-marah. Hmm. Okey. Oh. Tak seriously, jangan nak marah-marah. Saya tak suka nak bergaduh pasal benda ni. Ya. Yeah. Ha? Hmm. Apa kata you balik sekarang? Balik. Okay. Balik dah juga. Nak tidur kat sini sangat. Balik. Okey, tak nak balik. Okey. Hai. Balik. Hui, tahu banyak. Si Adam gila kat sini. Nas. Lebih. Nak lebih tu. Cepat. Ya, Nas. Nas tak ada apa-apa ke? Tadi Kak Siti dengar ada suara lelaki dalam bilik ni. Mana ada. Tak adalah. Okey je. Nas, jangan busybody sangat. Okey, bye. Macam tu, tak ada dia degil sangat sampai macam ni. Okey. Minta maaf, okey? Tak sepatutnya cakap macam tu. Tapi, kenapa dengan you hari ni? Saya tengok macam gelisah, semacam je. Ada masalah? Eh? Saya sebenarnya... Thank you.
tu? Hai. Hello. Puan. Saya rasa Puan lebih baik balik dengan segera. Dikunci tanggulan bilik? Ya Allah. Lampaulah budak ni. Tak apalah, tunggu saya balik. Okey? Inas ke? Tak apa. Waiter? Maaf cik, kad kredit cik dah decline. Boleh swipe sekali lagi tak? Saya dah cuba banyak kali tapi masih tak boleh. Cubalah sekali lagi. Tak apa, biar I settlekan bil ni. You balik je lah dulu eh. Berapa you got eh? Berapa? 132 11 sen. Boyfriend you lah, wake up. I know. You're not my husband. Hey, Inas. Inas, tak baik tau. Inas! You! Sesuai nak minta approval semua orang. You nak approval? You nak approval? Huh? You nak approval saya kan? Yeah. You nak approval? Ini! Inas! Sini. Nas, buki tak? You tu tengah mabuk tau tak? Tengok Cidi pun dah merajuk. So? Ish, tak baiklah you buat dia macam tu. Ini apa, Zed? Ha? You kawan dengan I pun sebab I ada duit. Kan? You tu bapak tak duit. Sibuk hutang orang. You tu sampah. Sampah. So get out from my face, you dumb dumb! Kau buat apa kat sini? Tak payah cakap banyak, Ibrahim. Kau ikut aku sekarang cepat. Cepat, aku ada hal nak cakap dengan kau. Cepat. Cepatlah. Sabar, Shidi. Hey. I sendiri tak tahu tau kenapa. Kenapa I masih boleh lagi dengan Inas tu? Ha? You tengok sendiri kan? Dia layan I macam anjing. Tahulah, I rasa I bodoh. Ha? No, Shidi. You're not stupid. Inas yang tak reti nak appreciate you tau. Gacha.
You memang nak dekat dia kan? Is it? You memang nak dekat dia kan? Stop it! You're drunk! So? Seorang nak boyfriend I. Yang dumb-dumb tu nak duit I. Aduh. You nak duit I kan? Dahlah Cina, jom balik. Baliklah balik. Dahlah, jom balik. Baliklah, besok datang balik. Nak duit kan? Balik dulu. What? You pun sama kan? You nak I sebab duit je kan? Tu yang sayang, beria sayang I. Is it? Hey, apa? Duit kan? Sebab duit? Oh, I tak order ni, but anyway, thanks for coming over police. I tak tahu ada makanan lagi ke tak. Thank you, thank you. Cik, kami tim aduan. Cik telah buat bising dan membuat pesta arak. Oh, ni pesta betul ke? Cik, Cik Ju. Cik Ju, bawa naik kereta. No, no, no. Tak nak lah. Masuk, Cik, kenapa ni? Minta maaf, Puan. Kami terima aduan anak Puan buat bising dan buat pesta arak. Jadi kami terpaksa balik anak Puan ke balai. Ma! Tak boleh ke kalau kita bincang kat sini je? Minta maaf, Puan. Puan ikut kami balik ke balai. Kalau macam tu, saya ikut Cik ke balai. Baik, Puan. Terima kasih, Puan. Inas! Kenapa kau tak bagi tahu aku kau cairkan semua syek aku? Kau cakap. Jaspal, kau tahu kan bisnes kita ada masalah sikit. Kalau aku tak cairkan syek kita tu, habis semuanya. Kau tahu tak? Kau tak cairkan semua syek kita. Kau cairkan syek aku. Syek aku. Apa? Jaspal. Please. Jangan buat kerja gila macam ni. Okay. Aku janji kalau semuanya dah okey, aku bagi balik share kau tu. Jasper, tolonglah aku sekali ni. Percayalah aku. Kau tahu tak? Aku dah tak percaya pada semua. Aku dah tak percaya pada kau. Balik lagi. Kak, tak nak air. Kosong. Inas, Mama rasa elok kalau kita bincang pasal masa depan Inas. Inas nak sambung belajar dekat Oxford. Hari tu dah bagi tahu Papa, dia okey? No. Inas kena sambung belajar kat sini je. Lepas apa yang jadi semalam, Inas ingat Mama nak percayakan Inas lagi? Hah? Semalam tadi ke? Benda kecil je kot. Hal kecil Inas cakap. Inas, Mama tak boleh bayangkan lah kalau Mama hantar Inas pergi ke Kedah ke, Perlis ke, kan? Arau pun not bad. Alang-alang tu hantar sekolah pondok je lah. Ha, good idea. Hello? Ya, saya. Thank you.
Nas. Istighfar banyak-banyak, okey? Mama tahu Inas rapat sangat dengan Papa, kan? Mungkin semua ini terjadi ada hikmah, sayang. Hikmah? Papa mati kena bunuh! Hikmah apa? Inas? Suraya, saya bagi awak cek tendang. Oh, okey, macam ni. Biar saya cek dengan bank saya dulu, okey? Alright, thanks. Ma! Ma! Saya nak keluar dengan Gina Mimi, boleh tak? And I need cash. Inas, Papa baru je seminggu meninggal, kan? Salahkah kalau Inas duduk je kat rumah dulu? Saya tahu dah seminggu. Sebab itulah saya nak keluar rumah. Saya dah tak tahan dah duduk dalam ni. Saya call Gina dan Mimi pun tak dapat-dapat ni. Since Daddy masa parti tu. Look, Inas. Mama tak suka Inas berkawan dengan diorang tu. You are grounded. Mama tak hukum lagi Inas pasal parti lagi tu, kan? You tak boleh nak paksa saya. Dan Inas tak boleh cabar Mama, okey? Saya tetap nak keluar. Boleh. Mulai sekarang, Inas kena kerja untuk cari duit poket sendiri. Faham? Saya datang nak ambil dua kereta ni. Ni reportnya. Dah 5 bulan tak bayar. Ya. Yeah. Tak apa. Saya ambil dulu kereta puan ni. Kalau puan nak balik kereta-kereta puan ni, puan kena settle dulu dengan bank. Puan, tolong bagi kunci. Sign.
apa. Nantilah jumpa kau nanti. Saya tak boleh connect. Hello. You. Kenapa you lama dah tak datang? Ina, saya sibuklah. Ikut saya balik nanti. You. Janganlah. You datanglah sini, you know. Kita boleh buat something together. Eh, Ina. You ni, bila you bosan je boleh cari I. You ingat I apa? Shidi, papa I baru meninggal, you tahu tak? I tahu. Tak ziar, Ina. I pun sedih. So, you datang tak? Tak kot, rasanya. Eh, you ingat I nak sangat dengan you? I tahu. You ni saja je nak mainkan I kan? Kan Inas kan? Bye. Fine. Your loss, not mine. Saya tahu syarikat Ibrahim ada masalah. Rakan kongsi dia sendiri yang bunuh dia, Cik Jaspal. Dan benda ini semua ada kena-mengena dengan bisnes mereka, kan? Macam ni, Puan. Bisnes Encik Ibrahim memang dalam masalah. Company dia pula berhutang jutaan ringgit. Dia dah jaga semuanya, Puan. Saya tak baiklah kita avoid dia macam ni. Kesian dia, tahu tak? Mimi, saya pun kesian juga kat dia. Dia tu yang tak reti nak kesian kat diri dia sendiri, faham tak? Tak tahu lah cakap macam ni lagi dah. Hello? What? Tak pick up phone. I call banyak kali, tak kan? Eh, macam mana you tahu kita orang ada kat sini, ya? Dia check in for square. You know what, Inas? Enough is enough. Apa yang enough? Of course, you were drunk malam tu, kan? Tak ingat dunia. Ini pasal Shidi, ya? Ingat, I tak tahu. You dah suka dia lama dah. You memang suka kan benda ni. You suka sangat lain kita orang macam sampah. Bila you nak kita orang, baru you terhebi lagi. You ni apa problem ni? I tahu. You jealous dengan I, kan? Sebab I lebih dari you. Sebab semua lelaki suka dekat I, is it? Hello? Without me, you're nothing. Idahlah korang. Janganlah bodoh. Look, Inas, I may be nothing, but I am not a slut like you. Ma, betul. Bukan Inas yang buat hal. Gina dengan Mimi tu yang tiba-tiba dia attack orang. Inas, I want to tell you something. Kita dah tak boleh duduk sini lagi. Kita kena pindah. Pindah mana? Dekat arah Damansara, rumah dia cantik. Kita dah tak mampu duduk KL lagi, Nas.
kita balik kampung eh. Wah, Inas. Papa tak tinggalkan apa-apa pun untuk kita. So mama kerjalah. Senang Inas cakap eh. Tak semudah tu Inas. Nak tak nak kita kena pindah. No. No, kalau macam tu Inas nak duduk sini je. Inas. Suka ke tak suka, kita tetap kena pindah. Pasti lepas ni kalau kita tinggal kat kampung mesti akan okey. Trust me. Jom. Jomlah. Ayah, Mak Wan minta. Nak kamar sembelih dengan sekali ke? Boleh juga. Terima kasih. Terima banyak. Ah, dah sampai pun. Looking at? Nama saya Kamal. So? Kamal, nanti lepas siang ayam tu letak kat dapur ya? Baik, Mawa. Nah, jom, jom. Kita naik. Ya, yang busuk. Bunda ayah hari ini, apa kata Inas mula semayang? Tuhan dia tak sayang I pun. Hah? Dia campak I kat sini. So, apa nak sembahyang? Mama ajalah sembahyang seorang-seorang. Inas, kat sini tak ada orang nak manjakan awak. Hmm? Semua kena buat sendiri. Okey? Ini tak adil lah. I want my own life back. Inas kena terima inilah life kita sekarang. Hmm.